Okey, mengenai jin khalif. Okey, setiap daripada manusia akan lahir dua pasangan. Satu khalif daripada alam jin, satu khalif daripada malaikat. Jin khalif akan sentiasa membisikkan untuk melakukan kejahatan, dan jin khalif semuanya adalah kafir. Hanya jin khalif Rasulullah seorang sahaja yang Islam. Kalaulah ada perawat mendakwa dia boleh mengislamkan jin khalif, memang jelas bertentangan dengan syariat. Semua ulama sepakat jin khalif semuanya kafir. Hanya jin khalif Rasulullah sahaja yang diislamkan oleh Rasulullah, dan jin khalif Rasulullah ni bertakwah di alam jin. Jin khalif orang lain semua kafir, siapa pun dia, dan tak boleh jin tu nak masuk Islam. Jin itu akan selamanya kafir. Tapi jin khalif bukan jin sihir yang nak menyakitkan kita. Dia hanya membisikkan-bisikkan, membisikkan rasa was-was, membisikkan suruh buat maksiat. Itu sahaja. Jin khalif tak boleh dibuang, tak akan boleh dibuang. Cuma hanya boleh dilemahkan sahaja melalui amalan-amalan dan hati yang ikhlas. So, ada je saya pernah jumpa iklan mengislamkan jin khalif, nak buang jin khalif. So, itu bertentangan langsung dengan apa yang ulama dah jelaskan. So, nampak sangat si perawat tu memang dia tak mengaji pun bab kitab-kitab dan sebagainya. Okay, kena faham tu lah. Jin khalif dia bukan jin saka. Dia memang sentiasa ada. Dia hanya membisikkan perkara jahat. Macam kita nak solat, nanti lah, kejap lagi lah solat, kejap lagi lah, kejap lagi lah, awal lagi. Itu adalah bisikan-bisikan daripada jin khalif. Ambil lah buah tu, bukan ada orang nampak kita makan. Alah, aku ambil sebiji je daripada pokok tu, kat pokok tu ada banyak lagi. Bukan tuan dia sedar. Itu adalah contoh gangguan jin khalif. Dia tak akan buat kita sakit jadi busung, bukan. Okay, so jin khalif juga dia tak akan bina-bina kat dia je lah. Dan jin khalif ni bila tuan kita mati, jin khalif juga masih hidup. Kemana dia pergi, orang-orang alam. Okay, jin malaikat pula, malaikat khalif pula yang akan sentiasa membisik-bisikkan perkara-perkara kebaikan. Okay, so maksudnya kita kena faham dulu, jin khalif memang semua kafir, tak ada satu pun Islam melainkan jin khalif Rasulullah sahaja. So kalau ada orang dakwa boleh mengislamkan jin khalif, boleh bunuh jin khalif, boleh buang jin khalif, jelas ianya bertentangan dengan apa yang ulama-ulama ajar. Betulkan saya kalau saya salah. Betul Ustaz kan? Sampai yang ngaji kitab bab tu memang jelas. So kita kena faham kat situ je. So kalau perawat tu kata, aku boleh buang jin khalif kamu, aku boleh mengislamkan jin khalif kamu, jelas. Dan saya pernah jumpa iklan ni di Facebook. Okay, iklan ni buat perawat ni untuk mengislamkan jin khalif. Oh, hebat betul dia. Okay,